Okay, Assalamualaikum and a very good morning. Can everyone hear me? Okay, can you hear me? Can Miss. Morning. Morning. Okay, so today we are going to continue. Semalam kan kita belajar forces between two parallel current carrying conductor. So kita dah pernah belajar sekali before ni. Kalau awak ada charge, and then charge itu kita masukkan ke dalam magnetic field, dia akan ada magnetic force. Sama juga dengan wire yang membawa current. So wire yang membawa current, awak ada dua wire dan awak letak secara parallel sebelah menyebelah, dan dia juga akan ada magnetic force. Sebab kedua-dua current ini akan ada magnetic field. Kedua-dua wire ini akan ada magnetic field. Sekarang, the next learning outcome adalah awak kena tahu derive and use magnetic force per unit length. So awak nak derive kan sampai awak dapat formula force per unit length. Okay, so macam kita tahu, formula untuk force untuk wire adalah F equals to BIL sin theta. Miss cakap formula dia adalah brother-in-law. Okay, contohnya Miss nak cari force on wire 1. So Miss tahu dah kalau force on wire 1, okay, ni wire 1 Miss, dan ini adalah force dia, force F21. Jadi Miss akan tulis equation dia. So F21 equals to brother-in-law, BIL sin theta. Okay, force on wire 1 adalah disebabkan oleh magnetic field of wire 2. Miss repeat, force dekat wire 1 ini adalah disebabkan oleh magnetic field oleh wire 2. Sebab itu magnetic field dia adalah magnetic field wire 2. Alright, manakala arus dia, of course kita tengah buat untuk wire 1. Jadi arus dia adalah arus dalam wire 1. So F21 equals to V2 darab dengan I1. Ni 1 ni punya 1 tau actually. L sin theta. Dan kita tahu dah kalau nak cari, kita tahu formula untuk magnetic field untuk straight wire adalah mu naught I over 2 pi R. So dekat mana Miss dapat formula ini? Formula ini Miss dapat dekat sini. Okay, dia adalah formula magnetic field untuk straight wire. Mana pergi kejap banyak sangat ni. Yes, this one. So mu naught I over 2 pi R. So dia adalah formula magnetic field untuk straight wire. Okay, sebab itu Miss akan substitute. I'm going to substitute my B2, my magnetic field of wire 2 menggunakan formula mu naught I2 over 2 pi R. So Miss substitute. So F21, okay, F adalah vector quantity, adalah mu naught I2 over 2 pi R darab juga dengan I1. Okay, darab dengan I1. Darab dengan length. Okay, boleh? Okay, kejap lah Miss rasa korang nanti confused, Miss masukkan macam ni, better. Okay, mu naught I2 over 2 pi R. Okay, bila Miss buat bracket ni maksudnya Miss substitute dia. Darab dengan I1 darab dengan length. Okay, what about the sin theta? So, theta dia kita akan ambil 90 degree. Dan kita tahu kalau sin 90 degree akan sama dengan 1. So, ini boleh cancel. Dan macam Miss kata, kita nak determine apa? Magnetic force per unit length. Jadi, kita akan dapatlah F21 over length. Miss bawa turun length ke bawah. Jadilah mu naught I2 I1 over 2 pi R. That's all. So unit dia, unit untuk magnetic force per unit length adalah Newton per meter. Okay, so this is the formula. Okay, boleh faham tak derivation dia? Ke nak Miss ajar lagi sekali? Ulang balik Miss. Ulang balik? Okay, baiklah Miss akan ulang balik.
Okay, so Miss akan tunjuk untuk wire 2 Okay, tadi Miss tunjuk untuk wire 1 kan? Okay, Miss akan ulang balik tapi Miss tunjuk untuk wire 2. Okay, sekarang tengok macam mana Miss buat. Okay, Miss nak tanya. Okay, korang jawab dalam hati je So, apakah formula force untuk wire carrying conductor? Kita dah tahu dah, formula force adalah F equals to brother-in-law sin theta. Okay, sekarang Miss nak cari force dekat mana? Miss nak cari force dekat wire 2. So, force wire 2 ni adalah F12. Okay, Miss tulis. F12. Okay, so bila Miss nak cari magnetic force dekat wire 2, Miss akan pakai magnetic field of wire 1. Jadi, dia akan jadi B1. Magnetic field of wire 1. Current dia adalah current. Of course, sebab kita tengah buat wire 2, dia adalah current wire 2. L sin theta. So macam Miss cakap, theta dia kita akan buat dia sebagai 90 degree. Dan sin 90 degree akan sama dengan 1. Ini adalah 1. Okay, so sekarang Miss tahu formula untuk magnetic field for long straight wire. So formula untuk magnetic field long straight wire adalah mu naught I1 over 2 pi R. So Miss akan substitute B1 Miss dengan mu naught I1 over 2 pi R. Bracket I2 darab dengan length. So Miss punya learning outcome adalah nak cari force over length. So F12 over length akan sama dengan mu naught I1 I2 over 2 pi R. Okay, boleh faham ke? Okay, okay ke? Boleh. Okay. Boleh, Miss. What about the rest? So ini adalah formula untuk wire 2. So itu Miss tengok. Macam Miss kata wire 2, okay dia memang pakai arus wire 2 lah. So wire 2 dia memang pakai arus wire 2. Lepas itu current 2 lah. And then dia pakai magnetic field of wire 1. Sebab magnetic field of wire 1 lah yang akan influence dia punya magnetic force. Okay. Kalau korang perasan tak? Formula dia sama je. Mu naught I1 I2 over 2 pi R. Mu naught I2 I1 over 2 pi R. So sebenarnya, Miss kecilkan sikit. So sebenarnya, awak punya F21 adalah sama dengan F12. Okay, maksudnya awak punya force ini, dia akan ada equal magnitude. Dia adalah equal magnitude. So bila equal magnitude, dia obey Newton law yang ke berapa? Apa ingat? Obey Newton law yang ke berapa? 3. Very good. Obey Newton third law. Okay, boleh? Boleh, Miss. Okay. Okay, so Miss ulang balik So ingat tahu kita nak cari force per unit length. So kita kena derive dia. So macam mana Miss derive dia? Adalah Miss tunjuk untuk wire 2 je lah. Wire 1 nanti awak boleh try to figure out sendiri. So kita tahu bila untuk straight wire, current carrying conductor, kita akan pakai yang ni lah yang formula brother-in-law sin theta. So sekarang Miss nak buat cari force dekat wire 2. So Miss tahu force dekat wire 2 adalah F12. Okay, tetapi Miss pakai magnetic field of wire 1, B1. And then current of course sebab kita tengah buat kat wire 2, dia adalah current 2, L darab dengan sin theta. So untuk case ini kita akan assume dia punya theta adalah 90 degree. Dan kita tahu sin 90 degree adalah 1. So B1 ini Miss akan substitute dengan formula long straight wire. So bila Miss substitute masuk dalam ni dan dia akan jadilah formula ini. Di mana Miss akan bawa L ke bawah. Sebab kita nak force per unit length. And then unit dia adalah Newton per meter. Sebab force adalah Newton dan length adalah meter. Okay, boleh? Boleh, Okay. Miss. Okay, kalau korang okay, tekan nombor 1 di chat box. Kalau masih pening-pening, tekan nombor 2 di chat box. Okay, to those who are done, boleh try example 6 now. Okay, good.
Okay, boleh Miss teruskan? May I proceed guys? Boleh, Miss. Okay, korang buat example 6 Miss lagi masa kejap je. Okay, tak apalah kita buat sekali. We do it together. So, kita akan ada two long straight parallel wires. Okay, two long straight parallel wires. So, Miss fikir dulu Miss punya wire. So, that's why bila it comes to physics, it's better if you draw. So, you can see it better. So, two long straight parallel wire are placed 0.25 apart. 0.25 apart. In a vacuum, each wire carries current of 2.4 ampere in the same direction. So, bila dia cakap same direction, you can choose whether awak nak buat dua-dua current awak upwards ataupun dua-dua current awak downwards. Okay, me choose to do it upwards. Okay, so this is your current. And Miss akan label ni sebagai wire 1 dan ini adalah wire 2. Okay, settle. So the first question, dia cakap, sketch a label diagram to show clearly the direction of the force on each wire. So awak kena sketch label diagram untuk menunjukkan direction of force untuk setiap wire. Okay, sebelum Miss boleh cari direction of force, Miss kena cari direction of apa dulu? Magnetic field. Magnetic field. Very good. So we will use our right hand rule. Okay, your current, okay, kita punya thumb akan follow direction of current. So current kita ke atas. Jadi dekat belah sini dia akan masuk atau keluar? Anyone? Keluar. Ha? Keluar. Kat mana keluar? Belah kanan keluar ke belah kiri dia? Kiri. Okay, very good. So kiri akan keluar, kanan akan masuk. Tetapi untuk magnetic force, untuk cari magnetic force, magnetic field tu dia akan influence wire kawan dia. Jadi yang keluar adalah di sini. So ini adalah B1 awak. Okay. Alright, now kita try pula untuk wire 1. Okay, kita cari magnetic field untuk wire 2 sebab magnetic field untuk wire 2 ni lah yang akan influence magnetic force dekat wire 1. Okay, so magnetic field untuk wire 2 dekat sebelah kanan dia masuk ke keluar? Sebelah sini. Dia masuk ke keluar? Masuk. Masuk. Jadi belah sini dia akan keluar. So ini adalah B2 awak. Okay, remember magnetic field dia akan influence wire yang lagi satu. So contohnya magnetic field of wire 1 dia akan influence wire 2. Magnetic field of wire 2 akan influence wire 1. So awak kena ingat dia adalah influence each other. Okay, so selepas itu baru Miss boleh cari direction of the magnetic force. Okay, sekarang semua orang letak awak punya jari jemari, yang 4 jari jemari, follow direction of the current untuk wire 1. Okay, so tapak tangan awak akan jadi terbalik lah. So awak akan letak tapak tangan awak macam ni. So and this is your thumb. Okay, semua orang buat guna tangan kanan. And then kita tahu magnetic field dia adalah out of the page. Jadi awak curl finger awak keluar. Jadi magnetic force awak ke kanan ke kiri? Okay, semua orang tulis dekat check box. Magnetic field awak ke kanan ke kiri? Okay, very good. That's correct. Okay, dia adalah ke kanan. Jadi ini adalah force of 2 on 1. Magnetic field 2 on 1. Very good. So, cuba kita buat untuk yang wire 2. Okay, wire 2, letak tapak tangan awak. Tapak tangan awak akan jadi macam ni. Okay, letak tapak tangan awak, follow the direction of the current. Okay, lepas itu, dia adalah into the page. So, ketuk-ketuk. So, awak punya direction of force ke kiri ke kanan? Kita tulis dekat chat box. Untuk wire 2. Very good. Tepat. Mantap. So, dia adalah ke kiri. Ini adalah F1, 2. Very good. So, itu sahaja. So, kalau awak dah lukis direction of force ni and label the diagram clearly, you will automatically get full marks. Okay, we are done with A. Kita try buat B. Calculate the force per unit length between the wires.
So kita tahu formula dia adalah force per unit length. Okay, misalkan guna untuk wire satu misalkan guna untuk wire satu. So force wire satu adalah F21, magnetic field dia adalah B2, current dia adalah current 1. So misalkan pakai je formula ni. F21 over length equals to mu naught I2 I1 over 2 pi R. So mu naught mesti tahu dah 4 pi times 10 to power of negative 7. Current 2 adalah 2.4. Current 1 pun adalah 2.4. Bahagi dengan 2 pi dan R kita adalah 0.25. So awak tekan kalkulator, awak akan dapat 4.61 times 10 to power of negative 6 Newton per meter. That's all untuk calculate the force per unit length between the wires. So awak tahu F21 over L ni akan sama je dengan F12 over L. Sama je. Wire 1 dengan wire 2 akan ada nilai yang sama. Miss nak tanya. Okay, now cuba kita tengok pula untuk yang C. Dia cakap, if the current is one of the wire is reduced to 0.64 amperes. Okay, reduced to 0.64 amperes. Okay, contohnya current satu ni tadi dia punya current untuk wire satu tadi 2.4 ampere. Sekarang dia reduce kepada 0.64 ampere. So ini adalah current 1 awak. Okay. Lepas itu dia cakap calculate the current needed in the second wire. So awak perlu calculate current needed in the second wire. Kalau awak nak maintain the same force per unit length between the wires as in B. Kalau awak nak kekalkan force per unit length awak sebanyak 4.61 times 10 to power of negative 6 Newton per meter, cuba calculate current 2 awak berapa. So sama juga, pakai balik formula yang sama. F21 over length equals to mu naught I2 I1 over 2 pi R. So force per unit length kita dah tahu 4.61 times 10 to power of negative 6. Mu naught kita adalah 4 pi times 10 to power of negative 7. Current 2 adalah current yang kita nak cari untuk dapatkan force ini balik. And current 1 kita dia dah bagi tahu reduce to 0.64 ampere. And then 2 pi R. R kita masih 0.25. Kita tak ubah jarak dia lagi. So awak tekan kalkulator, awak akan dapat current awak 9 ampere. So bila current awak untuk wire 2 9 ampere, wire 1 0.64 ampere, automatically awak akan dapat force per unit length awak 4.61 times 10 to power of negative 6. Okay, that's all untuk example 6. Miss, Yes, Amsha. Miss saya nak tanya yang macam R tu kan apa radius Dia bukan radius, dia distance. Okay, kalau awak belajar dekat dalam long straight wire, dia akan ada satu point, contohnya point T. So dia adalah jarak daripada wire itu ke point T, dia adalah R dia. Jadi sekarang kita punya point, kita akan anggap yang satu ni adalah point untuk wire 2. Okay. Okay, yang satu ni adalah point untuk wire 2 dan yang wire 2 ni adalah point untuk wire 1. Faham tak Masya? So maksudnya kalau R yang kita untuk guna radius bila dalam bentuk coil ke ataupun just ambil dia punya nilai panjang R untuk wire ini adalah distance dia. Distance from one point to the wire. Distance from point to wire. Kalau coil lain. Kalau coil ke bentuk bulat. So kalau coil dia adalah daripada tengah sampailah ke hujung. Ini adalah radius awak. Faham tak Masya? Okay, thank you Miss. Okay, alright. So dia pakai R juga. Actually dia distance je sebenarnya. Tapi dia pakai R juga. Okay, so yang lain okay? Ada apa-apa soalan? Kids, are you guys okay? Okay, Miss. Okay, kalau okay, Miss proceed dengan example 5 ya. Miss akan proceed dengan example 5. Boleh? Boleh. Okay, dia cakap, okay, example 5 ni very simple tapi kita buat together. Dia cakap, a wire of 100 cm long is placed perpendicular to the magnetic field of 1.2 Weber per meter second per meter square. Okay, for example, if you have the magnetic field to the right, okay, for example,
You have a magnetic field to the right. So this is your magnetic field. And then awak akan letak awak punya wire perpendicular to the magnetic field. Nampak tak? Wire ni sebenarnya perpendicular, 90 degree. So sekarang dia tak bagi tahu current tu ke atas atau ke bawah, dan you may assume it. Contoh, you assume current dia ke atas. Alright, the first question dia minta kita cari apa? Calculate the magnitude of the force when a current of 15 ampere is flowing. Okay, so maksudnya kita pakai je lah formula brother-in-law sin theta. So kita tahu magnetic field kita adalah 1.2, current kita adalah 15, length kita adalah 100 times 10 to power of negative 2, dan angle between the current and also magnetic field. Okay, current kita ke atas, magnetic field kita ke kanan. Berapa angle dia ni? Angle ni berapa? Adalah 90. 90 degree. So awak tekan kalkulator, awak akan dapat jawapan of 18 Newton. Itu untuk A. Settle. Lepas tu dia cakap pula, dia kata for the same current in A. Okay, same current. So same current maksudnya current masih 15. Dia cakap cari magnitude of the force on the wire bila awak punya length is extended to 150 cm. Sekarang awak cuma akan ada length baru. Pakai juga formula brother-in-law. So force kita nak cari, magnetic field dia masih sama sebab dia adalah tak berubah, means tak tukar magnetic field dia. Current dia kata guna yang sama dengan soalan daripada A. Yang bezanya hanyalah dia punya length. Sin 90 degree. So awak akan dapat force awak ialah 27 Newton. So untuk C pula, C dia cakap if the force on the wire in part B is 60 times 10 to power of negative 2 Newton. Okay, ini adalah force dia dan current flow dia adalah 12 ampere. So ini adalah current dia. Dia suruh kita cari magnitude of magnetic field. Sekarang dia dah ubah magnetic field dia. So dia minta kita cari B. Dan dia kata if the force on the wire in part B. So wire dalam part B tu length dia adalah 150 cm. So pakai juga formula brother-in-law sin theta. So force kita dia dah bagi 60 times 10 to power of negative 2. Magnetic field nak cari current 12. Length kita 150 times 10 to power of negative 2 sin 90 degree. So awak akan dapat magnetic field awak 0.033 Tesla. Okay, boleh? Boleh, Miss. Boleh ya? Okay, kejap. Okay, Miss akan hantar link. Miss nak hantar link kejap untuk budak kelas ni lagi satu masuk. Okay, itu untuk example 5. Okay, sekarang Miss ajar. Miss tinggal korang example apa sekarang tak buat lagi? Example 3. Ada yang try tak? Ada yang try example 3? Ya. Ada. Okay, so example 3 ni mari kita buat bersama-sama. So example 3 adalah case di mana awak masukkan charge ke dalam magnetic field. So bila awak masukkan charge ke dalam magnetic field, charge itu akan bergerak. So bila dia bergerak, dia akan ada apa? Velocity. An electron at point A has a speed of 2.5 times 10 to power 6 meter per second. So ini adalah V awak. And then dikata magnitude dan direction of the magnetic field will cause the electron to follow the semicircular path from A to B. Okay, what do you understand by the word of semicircular? Anyone? Dia buat full rotation one circle ke tidak? Tak. Tak. Dia hanya buat setengah oscillation. So kalau awak perasan elektron ni dia hanya buat half oscillation. Okay, dia cuma buat half oscillation. So dia minta kita cari apa? Dia minta kita cari magnitude dan juga direction of the magnetic field. Okay, bila elektron tu buat daripada A sampai ke B. So how I'm going to tackle this question? Miss akan pakai
magnetic force akan sama dengan centripetal force. Dan kita tahu magnetic force untuk formula yang charge ini adalah QVB sin theta equals to mv squared over r. So Miss boleh potong 1V. Dan angle dia memang kita tahu kita akan ambil sin 90 degree. So bersamaan dengan 1. Jadi kita akan tinggal dengan formula QB equals to mv over r. Kita nak cari apa? Kita nak cari B. So you rearrange the equation. So awak akan dapat mv over qr. So di mana mass awak dia dah bagi tahu dah mass of electron which is 9.11 times 10 to power of negative 31. And then velocity kita adalah 2.5. Okay, charge Q kita. Charge Q kita, ni dah bagi tahu dah elektron dia adalah 1.6 times 10 to power of negative 19. And R dia. R dia mestilah radius. Mesti radius. Kita tahu radius adalah daripada pusat circle itu sampailah ke hujung. Dan dekat sini dia bagi diameter. So ini adalah diameter, kita nak cari radius. So radius adalah diameter bahagi dengan 2. So 20 divided by 2 akan dapat 10 cm. So awak akan dapat 10 times 10 to power of negative 2. So you will get your magnetic field 1.42 times 10 to power of negative 4 Tesla. Okay, sekarang Miss nak tanya, kita tak tahu pun magnetic field dia whether it is into the page ataupun dia adalah out of the page. Ada sesiapa nak guess tak? Dia into the page ke out of the page? Anyone? Miss Triti tu wait for a while then I will start the class. Ada yang nak try? Okay, Miss tunjuk macam mana kita dapat dia. So dia adalah negative charge. Okay, dia negative charge. Okay, sekarang velocity awak ke atas. Okay, Miss nak korang letak tangan korang ikut arah velocity. Okay, Miss nak tanya, kalau untuk case ni, awak rasa force dia ke mana? Anyone? Force dia ke kanan ke kiri? Kanan. Ke kanan, very good. Okay, kita tahu force will always be towards the center. Okay, remember, force will always be towards the center. So, ini adalah force awak. Okay, sekarang semua orang cuba letak tangan. Kita tapak tangan korang dan try buat. So, ini adalah awak punya fingers. Okay, ikut arah velocity. Fingers awak ke atas. And then, kita nak tahu sama ada force magnetic field dia into the page ataupun out of the page. Okay, so what you can do now is adalah awak letak tangan awak dan awak try buat dulu. Okay, kalau dia adalah out of the page, okay, try dulu buat untuk magnetic field. Awak nak buat untuk mana? Into ke out? Okay, kita buat untuk into. Okay, kalau dia into the page, ini adalah awak punya finger. So, awak ketuk. So, awak cuba tengok, sepatutnya force dia ke kiri. Tetapi disebabkan dia negative charge, force dia ke mana? Ke kanan. Okay, I repeat, awak ikut jari jemari awak, follow direction of the velocity. Okay, awak akan assume sekarang, awak tak tahu dia keluar atau masuk magnetic field dia. Sekarang Miss tengah buat untuk magnetic field masuk into the page. Okay, so bila dia masuk, velocity ke atas, so tangan awak ketuk-ketuk dia. Sepatutnya force dia adalah ke kiri. Tetapi disebabkan dia negative charge, force dia adalah ke kanan. Jadi jawapan dia adalah into the page. Okay, dia adalah into the page. Okay, the next one adalah time required. Okay, masa tahu. Dia tak cakap period. Dia cakap masa yang diperlukan for the electron to move from A to B. So, the time taken for the electron to move from A to B. So, kita tahu kalau elektron dia buat one complete oscillation, itu baru period. Tetapi sekarang dia buat setengah oscillation. Jadi, bila dia buat setengah oscillation, dia adalah masa yang dia ambil bahagi dengan 2. Masa yang diambil dia adalah period bahagi dengan 2. So the time taken is period divided by 2. Sebab apa? Sebab dia buat setengah oscillation. Only half oscillation. So what you can do now, kita cari period. Lepas kita dah dapat period, kita bahagi dia dengan 2. Kan kita tahu V equals to R omega. Dan omega kan equals to 2 pi over T. Jadi V equals to R 2 pi over T.
So when you rearrange this equation, awak akan dapatlah T equals to 2 pi R over V. 2 pi, R kita dah tahu 10 times 10 to the power of negative 2 dan V kita adalah 2.5 times 10 to the power of 6. So awak akan dapat period 2.51 times 10 to the power of negative 7 second. Tetapi dia tak make one whole oscillation elektron ni, dia cuba buat half. So bila dia buat half, time taken dia adalah period bahagi 2. So 2.51 times 10 to the power of negative 7 divided by 2 and the period is 1.25 times 10 to the power of negative 7 second. So that's all. Okay, boleh? Okay, boleh ke guys? Alright guys, kalau okay untuk soalan example 3, H1T5, tekan nombor 1 di chat box. Kalau confused, tekan nombor 2. Alright, okay, good. So yang ni pun ada video tau. So Miss dah crop daripada kelas H3T2 punya video. Okay, so today we are going, good morning H3T2. Super nak cakap good morning. Morning, Miss. Alright, morning girls. Okay, so